Halo peminat informasi, 6 fakta menarik di sebalik kemerdekaan Malaysia. Yang pertama adalah tarikh pengisytiharan kemerdekaan. Seperti semua tahu, tarikh 31 Ogos 1957 adalah tarikh pengisytiharan kemerdekaan. Tapi tahukah anda bahawa tarikh ini dipilih melalui mesyuarat antara Ketua Pemuda UMNO ketika itu Tun Sardun Jubir dan timbalannya Ahmad Badawi yang merupakan ayah kepada Tun Abdullah, Perdana Menteri kelima di Kepala Batas, Pulau Pinang pada tahun 1956, turut serta dalam mesyuarat berkenaan adalah datuk kepada Tun Abdullah, Haji Abdullah Fahim yang merupakan mufti Pulau Pinang ketika itu. Dan seperti biasa, terima kasih.